Chido, ni. Tengah tu sini man. Memang saya cerita tak tunggu. Macam mana memang suka. Satu, siapa ni? Ini belacan. Asam Jawa. Dalam drawer ni ada. Ada yang ni bunga lawang. Yang tu macam muka tak kuasa. Pelaga. Bunga cengkih. Dekat tak? Ni belacan. Belacan. Sini man. Ni sini man. Yang tu kunyit. Kunyit sama besar mami dia dah. Dah baik dah muka. Ha. Tengok ni. Ni kunyit. Ya, dia orang bersopan.